Susulan daripada hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta yang dijatuhkan terhadap Bosco Datuk Seri Najib Razak pada 28 Julai 2020, hampir semua rakyat masih berada dalam keadaan terkejut. Ada segelintir yang bimbang akan kesihatan dan keadaan Datuk Seri Najib Razak memandangkan usia bekas Perdana Menteri itu sudah lanjut. Namun, keadilan harus ditegakkan meskipun penyokong-penyokong Datuk Seri Najib Razak masih mahu cuba menyelamatkan beliau. Akan tetapi keputusan yang telah dijatuhkan haruslah dihormati. Persoalan terbaru yang menjadi tanda tanya sekalian rakyat semua ialah di mana Rosmah? Menurut laporan, sejak pagi pada hari kes Datuk Seri Najib Razak dibicarakan, kelibat isteri tercinta Datin Seri Rosmah Mansur langsung tidak kelihatan. Sehingga keputusan hukuman dijatuhkan di atas kesalahan yang telah dilakukan oleh suami beliau. Banyak pihak yang masih tercari-cari di mana sang isteri tercinta. Adakah beliau berada di dalam keadaan baik-baik saja? Mungkinkah beliau tidak sanggup berdepan dengan kesukaran yang amat dahsyat ini? Perkara ini menimbulkan pelbagai spekulasi kerana sebelum ini mereka seperti berlangkas, di mana Datin Seri Rosmah Mansur dilihat sering menemani Datuk Seri Najib Razak, terutamanya membabitkan hal dan acara penting. Tetapi tidak pada saat sukar untuk kali ini. Banyak pihak yang masih berusaha untuk mencari Datin Seri Rosmah Mansur tetapi ternyata gagal. Ada yang berpendapat Datin Seri Rosmah Mansur perlukan ketenangan sehingga beliau tidak mahu diganggu. Ada juga yang berpendapat bahawa Datin Seri Rosmah Mansur sedang mencari kekuatan sebelum berdepan dengan media dan rakyat yang sedang menanti kemunculannya di luar. Banyak yang memberi pendapat namun tidak ada satu pun yang dapat memberi jawapan sebenar. Dilihat dari sudut yang sukar, Datuk Seri Najib Razak hanya ditemani oleh pengiring serta pemimpin UMNO di Kompleks Mahkamah Tinggi. Jadi di mana isteri bekas Perdana Menteri Malaysia ini? Bukankah berada di sisi suami saat suami berdepan dengan hal yang sukar merupakan perkara yang dapat menenangkan hati? Rosmah Mansur pasti ada alasan kukuhnya yang tersendiri. Bagaimanapun, kelibat anak lelaki dan anak tiri Datuk Seri Najib Razak iaitu Nur Rashman dan Riza Shahriz Abdul Aziz dilihat berada di mahkamah pada awal pagi bagi mengikuti prosiding kes terbabit. Sementara itu, anak perempuan Datuk Seri Najib Razak iaitu Noriana Najwa menzahirkan rasa terima kasih kepada ratusan penyokong yang hadir memberi semangat kepada bapanya melalui laman sosial Instagram miliknya. Adakah Datin Seri Rosmah Mansur hanya menghantar wakil anak-anaknya untuk memberi sokongan terhadap bekas Perdana Menteri Malaysia ini? Mungkin ya dan mungkin juga tidak. Terdahulu, Datin Seri Rosmah Mansur telah dihadapkan ke mahkamah Seksyen Kuala Lumpur dan telah dikenakan 17 pertuduhan berhubung aktiviti pengubahan wang haram serta tidak mengisytiharkan pendapatan di Mahkamah Seksyen Jenayah 9 Kuala Lumpur. Daripada 17 pertuduhan yang dihadapkan, 12 pertuduhan adalah berhubung dengan transaksi hasil daripada aktiviti haram di bawah Seksyen 4-1A Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001 Akta 613. Manakala 5 lagi pertuduhan berkaitan kegagalan Rosmah untuk membuat penyata bagi tahun taksiran kepada lembaga hasil dalam negeri seperti mana tertakluk di bawah Seksyen 112 Akta Cukai Pendapatan 1967. Menurut kronologi pertuduhan yang dihadapkan ke atas Datin Seri Rosmah Mansur ini, rumah milik bekas Perdana Menteri telah diserbu oleh pihak polis dan beberapa dokumen telah pun dirampas. Seterusnya, SPRM telah menyerahkan notis perintah hadir bagi membantu siasatan berhubung kes 1MDB dan telah dijalankan selama 5 jam. Tidak cukup dengan itu, Datin Seri Rosmah Mansur berdepan pula dengan tuntutan saman dari syarikat pemborong barang kemas dari Lubnan iaitu Global Royalty Trading SAL. Syarikat itu telah menuntut kembali 44 barang kemas atau membayar ganti rugi sebanyak RM59.8 juta. Disebabkan itu, sekali lagi Datin Seri Rosmah Mansur dipanggil ke ibu pejabat SPRM untuk disoal siasat dan difahamkan soal siasat itu berlangsung selama hampir 13 jam, hanya kurang 11 jam sahaja untuk cukup sehari. Kali ketiga, Datin Seri Rosmah Mansur disoal siasat di pejabat SPRM sebelum beliau didakwa di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur. Bagaimanapun, Datin Seri Rosmah Mansur mengaku tidak bersalah, namun mahkamah menetapkan jaminan sebanyak RM2 juta dengan dua penjamin dan dibayar secara ansuran. Adakah disebabkan 17 pertuduhan yang masih belum selesai ini membuatkan Datin Seri Rosmah Mansur takut untuk munculkan diri? Atau adakah beliau sememangnya sedang berada dalam keadaan tertekan dengan apa yang sedang berlaku ini? Jangan khawatir, rakyat masih ada bersamamu Rosmah. Sudah pasti, para penyokong bosku iaitu Datuk Seri Najib Razak tidak akan pernah membiarkan Datin Seri Rosmah Mansur bersendiri. Rakyat ada untuk anda. Bangkitlah. Tunjukkan pada semua bahawa anda mampu menghadapinya kerana ini hanya liku dugaan dan perjuangan di dunia.